Ustaz pernah tak nampak hantu? Ada juga tuan lah. Last kali 2018. 2019, sorry, 2019. Dia duduk atas highway dekat exit Dungun atas guard rail. Kita malam masa tu daripada Kertih, lepas daripada Kertih kuliah, nak menteri besar minta hadir ke stadium Kuala Terengganu. Nak jadi kena lajulah Kertih ke Kuala Terengganu 50 minit. Jadi kena bawa 230. Masa tu mesti bang, yang lain tidur letih. Saya bawa. Tengok macam Robin Hood duduk tu. Bang, ha, dia tudung dengan kain buruk, dia duduk atas garis, kaki dia jarinya panjang-panjang. Nah, garis yang bersih tepi tu. Ada besar dia tu mungkin dalam besar gajah kot, tapi orang. Ha, ada tangan lah tu. Duduk tak lutut tangan. Nah. Ui, besarnya. Itulah lah. Yang sebelum tu kain putih, kain kapan. Saya balik, saya kuliah di Maran. Di Maran tu malam Jumaat, Masjid Maran. Balik dekat exit yang pertama lepas pada Perasing tu, di situ. Kita bawa masa tu Subaru 155. Sebab malam tak berani laju sangat. 155 boleh lah. Buat-buat macam polis ni tak ada lah. Tak, sebab kalau bawa slow, hantu masuk. Dia satu dua dia boleh masuk. Orang cerita lah. Okay? Sebab naik Perasing tu sampai Kertih tu memang kerah masa tu. Ni dah makin kurang. Sebab dia tu highway yang baru buka, bukit-bukit kan. Memang dia lagu tu. Jadi bila dah 155, kita pun tengok meter, tengok depan. Sup mari tepi. Kita ingat burung. Lepas mari tepi, dia duduk depan, cermin. Baru nampak kain kapang. Dan dia cermin macam ni, kereta macam ni, kain kapang di sini. Dan sentiasa 155. Kalau kain orang mesti siup gitu kan. Siup, tak, begini. Selama 3 saat. Lepas tu siup masuk dalam bukit. Sampai saya mari pula esok nak tengok bukit apa tu. Tu begitu. Dia ingat kita takut kan. Dia berhenti, aku lari.